Berita baik buat kelompok M40M1. Kerajaan hari ini mengumumkan pinjaman Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN kepada golongan itu dinaikkan daripada 75% kepada 100%. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, kerajaan turut bersetuju menyediakan kemudahan pinjaman komputer riba kepada peminjam daripada kumpulan berkenaan. Katanya lagi, beliau dimaklumkan oleh Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Dr. Nuraini Ahmad bahawa jualan murah keluarga Malaysia akan diadakan di setiap Institut Pengajian Tinggi IPT mulai Oktober bagi menangani isu peningkatan kos sara hidup dalam kalangan mahasiswa. Para mahasiswa pilihan saya, banyak lagi yang akan kita umumkan demi kepentingan mahasiswa dan mahasiswi. Marilah kita sama-sama bergandeng bahu dengan merealisasikan masa hadapan lebih gemilang buat Malaysia tercinta. Beliau berucap ketika merasmikan Majlis Kemuncak Semarak Patriotik Institusi Pengajian Tinggi 2022 di Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM di Ibu Negara. Datuk Seri Ismail Sabri turut menyeru mahasiswa supaya berjuang mengekalkan jati diri, budaya dan bahasa dengan memainkan peranan penting sebagai pembina bangsa dan memaknakan kemerdekaan seperti mana pembina bangsa terdahulu memperjuangkan kemerdekaan.